PAS Selangor melakukan rombakan barisan kepimpinan negeri apabila menggantikan dua daripada tiga timbalan Pesuruhjaya dengan menampilkan muka baru. Rombakan itu dilakukan selang seminggu selepas Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sabak Salihin Muki dilantik sebagai Pesuruhjaya Negeri menggantikan Dato' Iskandar Samad. Yang di-Pertua PAS Sepang, Insinyur Muhammad Haslin Hassan dilantik Timbalan Pesuruhjaya 2. Yang di-Pertua PAS Tanjung Karang, Muhammad Zamri Zainuddin sebagai Timbalan Pesuruhjaya 3, manakala Datuk Dr. Ahmad Yunus Haidri dikekalkan sebagai Timbalan Pesuruhjaya 1. Salihin mendakwa perubahan rombakan itu tiada sebarang kaitan dengan soal jawatan kuasa yang gagal berfungsi sebelum ini. Pada masa sama, Salihin turut memempelak desakan Pemuda Parti Amanah Negara, PAN, supaya semua eksko dari PAS meletak jawatan dalam kerajaan negeri. Salihin telah memutuskan hubungan dengan PAS. Sejak itu dan sejak amanah itu ditubuhkan, sejak mula awal lagi, ucapan kalam pertama yang keluar sebagai Parti Amanah disuruh PAS tinggalkan kerajaan. Saya rasa boleh jadi kerana amanah tidak sabar-sabar untuk menjadi disku. Jadi sebab itu dia menggesa supaya PAS tinggalkan. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat Badan Perhubungan pertama selepas bergelar Pesuruhjaya Negeri di Shah Alam malam tadi. Selain itu, rombakan turut berlaku bagi jawatan setiausaha apabila Abdul Halim Omar dilantik bagi menggantikan Muhammad Khairuddin Osman selepas beliau ditukarkan ke Lajnah Undang-Undang dan Hak Asasi Manusia.